Alright, jangan lupa esok malam H-Live ada program istimewa Artist of the Month bersama host CK Faizal, pada jam 9 malam. Yes, okay Nabil. Sebenarnya kita nak bagi tahu penonton yang malam ini yang tengah tengok H-Live. Betul ni saja kan. Malam ini merupakan hari terakhir Syah dan juga Nabil bersiaran dalam H-Live. Yes, betul tu. Dah setahun dah kita kat dalam H-Live ni kan. Setahun, sekejap je. Sekejap sangat. Dan kami nak mengucapkan terima kasih kepada H-Live lah sebab dia orang mengajar banyak, banyak kepada kita kami. Belajar banyak daripada H-Live kan. Betul-betul. Cara bercakap, cara membaca. Dan last kali nak cakap terima kasih kepada semua yang fans semua kat luar sana yang kat Instagram apa benda semua kan. Thank you so much dan thank you untuk partner sebab sentiasa mengajar kami. Yes, tanpa partner we wouldn't be here. He was the first to macam scout us kan. Thank you to Pak Nel. Terima kasih kepada semua orang H-Life punya family. Join. H-Life punya family, lepas tu Aisyah banyak kali ulang. Berapa kali crew, cakap? The crew yang hari-hari pakaikan kita orang punya ni. Yes, thank you everybody. Obviously, Nina, Nabil cakap. And of course, I want to say for both of us lah. Kami nak cakap minta maaf kepada sesiapa di luar sana yang tersinggung apa-apa yang kita kata dan kepada artis-artis yang kat luar sana. Kadang-kadang kita selalu fumble kan. So macam, especially Nabil lah, memang king of fumble. So macam kalau yang korang semua tak suka pasal fumble tu, jangan kecil hati lah, maaf ya. Lepas tu kepada artis-artis di luar sana yang kita orang sempat untuk host korang semua dapat berjumpa semua, kita orang nak ucapkan thank you so much for the pleasure of meeting you guys and apa tu nak cakap minta maaf lah kalau kita orang tersinggung waktu tengah interview korang tu. So lupa ni korang tak boleh lah tengok Syah jadi Beyonce lah dekat Okay, tak. Apa pun nak cakap, thank you so much for everything. I have definitely learned a lot selama setahun dekat H-Life and H-Life sentiasa akan berada di hati kita. Yes, that's right. To our bosses, Adli, Shazwan, Mami Azlin, Rakim. Jezebel Su, of course. Sebab kalau bukan pasal Jez, kita tak dapat MC selalu. Sebab kadang-kadang MC tu all thanks to Jez. Okay. Alright lah. Thank you guys. Sampai jumpa lagi pada masa we love you. Sekejap. Kepada semua orang yang tak habis menyokong, komen-komen kita orang kat Instagram, komen Nabil dan juga Amin, sokong Syah dengan Nabil. Thank you so much kerana menonton H-Live. Teruskan menonton H-Live sehari jam 1 petang juga 8:30 malam. Yep. Sampai jumpa lagi guys. Assalamualaikum. I love you. Bye. Bye. The aggravation.